Ça va quand même? Soya karam soya. Bro. Soya soya. Hop. Soya reja. Soya mas. Ya. Reja. Bas bas. Reja. Bro. Nam. Soya balhal ya sih. Koi. Haram. Ana abga kali kali ana sil. Ada jua masih. Ada Eh.
Thanks, man.
Ron? Se oye, va. Kung mabi makan yun ang sinta, mabi makan. Alam kaya ko, Adi. Hello? Hello? Mabi daw, ayaw ba, bro? Ada sleep ha? Ini sudah ada war. Bro, bro. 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 Kawan. Pas suai raja, raja, raja suai, bro, raja, raja, pas pas suai, kelas, ada wahid ada rad usrad. Cuy keram dapat. Gua awal lah normal mabir raja. Mabir raja. Cuy apa cuy? Ayo dapat. Bro, cuy. Bro. Dapat. Bas. Bas bas. Kali kali. Kelas. Cuy jas. Kau mahu pi makan ini aja, muskilah ini. Benar ya. Ah, kalau semua putar, badin. Mau pesta itu ada. Tak. Eh, mana ini? Thank you.
Dado. Ay. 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 Ru. خلاص طيب خلاص. لا يا زلمة. لا يا زلمة بلا تروح كيف أنا أجي. أيوه. أنت مثل Thank you.
Thank you.